السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا من من يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا, باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى أما بعد Alhamdulillah muslimin muslimat yang saya hormati moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kefahaman yang baik dalam urusan agama sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam man bihi khairan yufaqihuhu fi din Barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan, nescaya Allah beri dia faham dalam urusan agama. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala akhlak yang mulia. Sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Hanya senya saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Alhamdulillah, malam ni insyaAllah kita akan menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari Sabtu yang ketiga anjuran surau Al-Ikhlas Bukit Jelutong Shah Alam kita kuliah maghrib bulanan secara online anjuran surau Al-Ikhlas Bukit Jelutong kita sampai ke muka surat 165 dari kitab kekeliruan umat inilah jawapannya susunan Al-Fadhil Ustaz Mahdi bin Haji Jul Hafizahullah Ta'ala. Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi daraini amin. Kita sampai ke muka surat 165 ya. Kalau cetakan yang baru ni. Cetakan yang latest ini. Daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anahu. Anna Rasulullah SAW Atta minna. Atta minna. Fa'atal jamrata faramaha. ثم أتى منزله بمنا ونحر ثم قال للحلاق خذ وأشار إلى جانبه الأيمن ثم الأيسر ثم جعل يؤتيه الناس Baik. Ini adalah salah satu dalil yang dijadikan sandaran oleh para alim ulama' untuk membenarkan amalan tabarruk ya amalan mengambil barakah ya. ataupun orang Melayu kata ambil berkat ya amalan mengambil berkat daripada athar as-solihin daripada kesan orang-orang ya, soleh iaitu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi dia pergi ke Mina ya ini uh, iaitu ketika melakukan ibadah haji ya kan ada kita tu uh, kewajipan melontar jamrah Ha, jadi Nabi SAW pergi ke Mina, lalu pergi ke Jamrah dan bagi dia melontar Jamrah. Ha, maknanya ni yang yang dah selesai, ya, yang dah boleh tahallul. Lalu Nabi SAW menyembelih ya, binatang kurban. Kemudian bagi dia berkata kepada tukang cukur rambut. Ha, halak tu, uh, tukang cukur, ya, tukang cukur rambut. Ha, lalu ambillah, maknanya potonglah. Ya, Nabi SAW beri ke sebelah kanan. Ya, maknanya uh, sunat kita tu potong rambut uh, bercukur tu mula air dengan sebelah kanan dahulu. Kemudian uh, kepada sebelah kiri pula. Uh, dah selesai uh, potong sebelah kanan, sebelah kiri pula. Kemudian baginda s.a.w. memberikan ya rambut baginda yang dipotong itu kepada orang ramai. Uh, jadi Imam Nawawi rahmalah taala menerangkan uh, dalam kitabnya Syarah Sahih Muslim ya. Uh, kerana hadis ini ada disebutkan dalam Sahih Muslim wa minha at-tabarruku bi sya'rihi sallallahu alaihi wasallam wa jawazu iqtina'ihi lit-tabarruki dan sebahagian daripadanya iaitu daripada apa yang dapat difahami ya daripada hadis Nabi SAW ini adalah bolehnya bertabarruk ambil berkat dengan rambut Nabi SAW dan harus kita menyimpan rambut Nabi SAW itu untuk tujuan tabarruk ya. kalau kita fikir eh, apa faedah simpan rambut ya kita potong rambut kita kita buang saja kita tanam misalnya ya kita tak simpan ya rambut yang kita potong tetapi oleh kerana ini adalah rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam insan yang mulia maka boleh kita menyimpannya rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam itu untuk kita mendapat keberkatannya yakni kebaikan ini bukan satu perkara yang syirik ya, sebagaimana yang mungkin ya, dibayangkan oleh sebahagian Umat Islam yang keliru tentang isu ini ini hanya dalam bab kata-kata uh, al-muamalah tu bil asbab kita tu berinteraksi dengan sebab dan musabab jadi kesan peninggalan orang-orang soleh apatah lagi kalau kesan peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Allah jadikan sebab seseorang itu mendapat kebaikan uh, tapi kalau dari segi hakikat memang kebaikan itu datang daripada Allah subhanahu wa taala Ya, eh, kerana rambut itu makhluk sahaja. Eh, jangankan rambut itu. Bahkan yang mempunyai rambut. Iaitu Sadina uh, eh, wa Habibina Muhammad SAW. Baginda juga makhluk. Eh, tapi makhluk yang Allah muliakan. Allah kurniakan kemuliaan kepada baginda. Maka rambut baginda juga di situ menjadi sebab kebaikan. Itu nak menyetap baru. ambil berkat. Eh, cuma eh, mungkin orang tertanya-tanya. Apa beza kalau begitu dengan katanya ada orang Islam sekarang ni ambil janggut, bulu daripada pemimpin dia dan dia buat air berkat. Apa bezanya? Kerana ambil berkat ini adalah kesan daripada orang soleh. Jadi semata-mata seseorang itu adalah pemimpin dalam sesuatu organisasi itu tidak memenuhi syarat tabaru. Ya, tabaru ini syaratnya adalah kita mengambil kebaikan daripada sesuatu yang mulia. Jadi antara yang mulia adalah orang soleh. jadi kesan daripada orang soleh itu boleh kita ambil berkat misalnya rambut Nabi SAW. Ya. Ha, boleh kita itu mengambil berkat daripada rambut Nabi SAW. Tapi kalau rambut seumpama pemimpin sebuah organisasi, apatah lagi kalau dijadikan air berkat itu di, di, Uh, dikatakan dikatakan spray pada makanan yang nak dijual itu bukan konsep tabaruk yang diajar dalam Islam ya. Kita lihat bagaimana uh, para sahabat bertabaruk dengan kesan peningg peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi daripada rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam seterusnya daripada Saidatina Ummu Sulaim radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'tiha kana ya'tiha fa yaqilu indaha فتبسط نطعا فيقيل عليه وكان كثير العرق فكانت تجمع عرقه فتجعله في الطيب فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا ام سليم ما هذا؟ قالت عرقك نجعله في طيبنا وهو من اطيب الطيب وفي روايه قالت يا رسول الله نرجو بركته لصبياننا قال اصبتي. bahawa Nabi SAW alaihi wasallam datang ke rumah Ummu Sulaim. Lalu baginda tidur qailulah. Ya. Disebut di sini fayaqilu. yaqilu Maknanya tidur di siang hari ya. Mungkin kalau orang putih kata nap, take a nap. Kadang-kadang kita kalau kita dapat 5 minit pun dah cukup sebenarnya. Kalau tengah hari tu kita jadi ngantuk semula. Kita malam mengantuk kita tidur. Kita bangun pagi kita mandi dan sebagainya kita segar menuju ke tengah hari itu ha, biasa kita akan mengantuk jadi uh, elok kalau kita tidur untuk hilangkan mengantuk bagi kita cergas semula itu namanya qailulah ha, tidur sekejap pada waktu siang lalu ummu sulaim menghamparkan hamparan kulit uh, Supaya Nabi SAW selesa ya, tidur atas hamparan itu. Dan ketika itu Nabi SAW banyak mengeluarkan peluh ketika tidur ya. Kadang-kadang kita juga bangun dah tidur basah eh, baju. Mungkin kerana cuaca panas dan sebagainya. dan kita apa, respirasi kita tu menghasilkan peluh. Jadi Nabi SAW Wasallam berpeluh ketika tidur. Lalu Ummu Sulaim anha mengumpulkan peluh bagi dia SAW dan memasukkannya ke dalam tempat menyimpan minyak wangi. Jadi bila Nabi SAW terjaga, Nah, Nabi SAW bertanya, Wahai Umar Sulaim, apa yang kamu buat ni? Lalu Umar Sulaim menjawab, e, ini adalah peluh tuan, peluh Nabi. Kami campurkan ia dengan minyak wangi kami dan ia adalah sebaik-baik minyak wangi. Ha, kerana berbeza dengan peluh kita. Peluh kita ni bau masam, eh, ya, bau tak sedap lah ya. Ha, bau yang tak menyenangkan. Tapi Allah kurniakan kepada Nabi SAW peluh bagi dia ni bau wangi. Bahkan lebih wangi daripada minyak wangi yang wangi. Dalam satu riwayat, Ummu Salam berkata, Wahai Rasulullah, kami mengharapkan keberkatannya untuk anak-anak kami. Mungkin jadi peluh Nabi Sallam itu diletakkan pada anak-anak, semoga-moga dapat keberkatan. Lalu Nabi Sallam menjawab, Asyopti, yang kamu buat tu betul, betullah yang kamu buat itu. Jadi ini antara dalil boleh mengambil berkat. Bukan makna kata kita mengatakan benda-benda itu semua menggantikan kuasa Allah tidak. Apapun kita yakin sebagai orang Islam kebaikan itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi rambut Nabi SAW, Alaihi Wasallam, Nabi SAW, Alaihi Wasallam itu Allah jadikan sebab untuk seseorang itu mendapat kebaikan. Menjadi sebab kebaikan itulah namanya tabarru mengambil berkat. soalan Apakah pula pendapat para ulama tentang tabaruk? Ha, tadi kita lihat dalil tabaruk. Macam mana pula uh, ulama memahami konsep tabaruk ini? Jawapan. Para alim ulama yang membolehkan tawasul, ya, yakni ulama-ulama ahli sunnati wal jamaah turut sama membolehkan tabaruk, istirothah dan isti'anah. Ha, jadi, saya ada terbaca ya dalam Facebook Uh, ada satu orang ya uh, uh, mualaf ya mungkin tapi mungkin dah agak lama masuk Islam tapi dahulu mana once upon a time dia bukan Islam kena dia masuk Islam jadi dalam bab istiwasah ni dia kata uh, Allah dan Rasul dah tak bagi uh, ulama bagi jadi takkan kita nak tinggalkan Allah dan Rasul kerana ulama jadi sebenarnya ini adalah satu pandangan yang tidak tepat ya. Kerana memang kita itu bersetuju ya. Sama ada kita orang awam ataupun kita ulama as long as kita orang Islam, orang yang beriman, kita setuju kita kena taat ya, patuh kepada Allah dan Rasul. Tetapi bagaimana kita nak faham apakah perintah Allah dan Rasul? Apakah larangan Allah dan Rasul? Maka yang paling Uh, ada kepakaran untuk memahami perintah Allah dan Rasul adalah para ulama'. Jadi, tak timbul uh, saya lebih mendahulukan Allah dan Rasul daripada uh, setakat kata-kata ulama'. Bukan demikian. ya? Kerana tidak berlaku pertembungan antara uh, Quran dan hadis dan ulama'. Tidak. Yang berlaku pertembungan adalah kefahaman para alim ulama' terhadap isi kandungan Quran dan hadis tak selari dengan kefahaman kita terhadap isi kandungan Quran dan hadis. Nah, jadi, jangan kita sangka, oh, oleh kerana kita faham istirahat ni begini-begini, maka itulah sebenarnya perintah Allah dan Rasul. Tidak. Itu hanya kefahaman kamu. Dan kefahaman kamu bercanggah dengan kefahaman para alim ulama. Adakah kamu nak mendahulukan diri kamu sendiri, sedangkan kamu bukan berkepakaran dalam bidang agama, Bahasa Arab kamu pun lemah. Nahu kamu pun tidak mantap. Apatah lagi usul fiqh kamu tidak belajar barangkali. Ataupun hanya tahu sikit-sikit. Ya. Kaedah istimbat pun kamu tak tahu. Nasih mansuh kamu tak tahu. Mutlak mukayat kamu tidak pandai. Am khos kamu juga tidak pandai. Tiba-tiba kamu menyangkakan kamu lebih faham. Quran dan hadis berbanding dengan pakar-pakarnya itu para alim ulama. Ini satu uh, salah sangka yang berbahaya. Hati-hati. Ya, jadi dalam bab agama kita kena ikut kefahaman para ulama, kena mereka pakar. Dan ini sebenarnya logik yang biasa ya. dalam bab perubatan kita ikut pada doktor. Ya, doktor tidak maksum tapi dia pakar. dalam bab enjin kita ikut mekanik, pomen. dalam dalam bab misalnya perniagaan kita ikut pakar perniagaan. Maka dalam bab agama yang pakar adalah ulama. Maka kita kena ambil panduan. Macam mana ulama' faham Quran dan hadis. Apakah pendapat ulama' tentang tabar, tentang ambil berkat ini? Jawapan, para ulama' yang membolehkan tawasul turut sama membolehkan tabar istirahatah dan isti'anah. Imam Abdullah bin Ahmad. Istirahatah dan isti'anah isti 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 bawa makna yang sama. Ya. Itu meminta tolong. Maksudnya dalam konteks ini meminta tolong kepada makhluk. Imam Abdullah bin, bin Ahmad, iaitu anak dari Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, rahimahumullah berkata Sa'al tuhu ani rajuli ya masu nabi sallallahu alaihi wasallam wa yatabarraku bi wa yuqabbiluhu wa yaf'alu bil qabri mithla dhalika aw nahwa hadha yuridu bi dhalika taqarruba ila jalla wa azza fa qala la ba'sa bi jadi anak Malik Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala berkata aku telah bertanya maknanya bertanya kepada Imam Ahmad lah tentang seorang lelaki yang mana lelaki ini dia menyentuh mimbar Nabi SAW. Ha, katakan, eh, dia mimbar Nabi SAW, dia sentuh, dia pegang. Eh, dia pegang. Ha, kenapa dia pegang? Ha, sebab dia tu nak mengambil berkat dengan dia menyentuh mimbar Nabi. Kan Nabi SAW dah dahulu berkhutbah di atas mimbar itu. Bermakna Nabi SAW pernah berdiri, pernah duduk di mimbar itu. Lalu dia memegang mimbar yang pernah di, duduk ataupun Nabi SAW pernah berdiri di situ dan dia menciumnya. Dia mengharap keberkatan. Demikian dia melakukan ya, dengan kuburan Nabi SAW itu. Dia memegang dan mencium dengan niat supaya dapat keberkatan. Bukan masalah batu atau besi atau apa sahaja yang ada di sekeliling makam Nabi SAW. Ya. Tetapi yang dipandang itu adalah kemuliaan ya, insan yang dimakamkan di situ. Jadi semuanya tertujuan keberkatan dah. Moga-moga uh, uh, dia akan lebih hampir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Imam Ahmad bin Hanbal menjawab, "La ba'sa bi dzalika." La, uh, la ba'san ni makna tak ada apa, tak ada salah apa. Boleh. Ah, eh? uh, tak ada apa satu kesalahan. Dalam ma'suah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah, ma'suah ni uh, encyclopedia. Eh? Nak sebut pun berbelit lidah, eh? encyclopedia yang mana di di satu projek besar yang mana para alim ulama bergabung untuk mengkaji kitab-kitab turas kitab-kitab ulama mazhab lalu dalam setiap isu tu diterangkan dihuraikan dalam isu ni apa pandangan ulama misalnya dalam mazhab syafi'i dalam mazhab Maliki Hambali Hanafi misalnya jadi dibincangkan dan diterangkan dalil-dalil dan sebagainya Ini satu uh, usaha ilmiah yang hebat. Ya. Uh, jadi disebut Al-Quaitiyah ni mungkin kerana uh, projek itu didanai ataupun ber, ber, berpusat di Kuwait. Jadi disebutkan dalam, dalam ini, dalam ensiklopedia fiqah ini. Ittafaqal ulama'u ala masyru'iyyati tabaruki bi'athari Nabi SAW telah ittifak, telah bersepakat para alim ulama' masyru'iyah maknanya harus boleh mengambil berkat dengan kesan Nabi SAW. alaihi wasallam wa aurada ulama usirati wasyama'ili wal hadithi akhbarun katsiratan tumasilu tabarruka sahabatil kirami radhiyallahu anhum bi anwa'in mutaaddidatin min atharihi sallallahu telah sepakat pada ulama bahawa boleh mengambil berkat dengan kesan Nabi SAW, peninggalan Nabi SAW dan para ulama telah menyebut Sirah dan juga Syama'il. Perjalanan hidup Nabi SAW. Dan deskripsi tentang Nabi SAW. Dan hadis dan perkhabaran yang banyak. Yang menunjukkan bahawa para sahabat tabarruk. Para sahabat mengambil berkat. Dengan cara yang pelbagai. Daripada kesan peninggalan Nabi SAW. Jadi hati-hati ya. Jadi kita jangan gopoh, jangan cepat sangat nak kata ni haram, ni tak boleh, ni Nabi tak buat, ni salafus soleh tak buat dan sebagainya. Sedangkan realiti adalah berbeza dari apa yang kita uh, sangkakan. Seterusnya, isu tentang tabaruk dengan jenazah dan kubur para ulama. Mana? Okey. Kalau kita tabaruk dengan orang masih hidup, ya, dia orang baik. Kita ambil berkat dengan dia. Basically, tak ada pertikayaan. Kita ambil berkat dengan kesan peninggalan Nabi SAW. Ya, daripada rambut Nabi SAW. Ataupun mimbar Nabi. Ataupun pakaian Nabi SAW. Juga secara umumnya diterima. Disepakati. Kecualilah mungkin ada segelintir orang yang kurang mengaji. Dia kata tak boleh. Dia dilarang. Tapi kita dicatatkan tadi dalam mausul afiqiyah kuwaiti ya. Bahawa ini perkara yang disepakati oleh para alim ulama. Tapi boleh ke pula orang tu dah mati. Kira masih masa dia hidup dia ada keberkatan. Ya, dia mati kita masih ambil berkat dengan dia. Boleh ke? Ha, ada orang anggap itu sebagai menyembah kubur. Ha, dia menyembah kubur ni seriuslah. Sebab kubur bukan Allah, kubur makhluk. Menyembah makhluk jelas itu syirik. Ha, menyembah apa sajalah selain daripada Allah Ta'ala. Hatta makhluk-makhluk yang mulia seperti malaikat pun. Kalau disembah, maka orang yang melakukannya menjadi musyrik. Terkeluar dari Islam. Jadi kalau katakan menyembah kubur, itu dosa besar. Syirik. Tetapi, adakah ambil berkat itu menyembah? Ini ini perbincangannya. Bolehkah tabaruk ambil berkat sedangkan orang sudah mati dah jadi jenazah dah dah dicaram dalam kubur kita nak ambil berkat lagi sebab dia dulu orang soleh orang wali ha, ini isu yang jadi kekeliruan jawapan ia dibolehkan ha, tak nak buat tak apa ada orang kata ah susah-susah aje buat apalah nak ni nak ni dengan orang mati ya yeah. tak nak buat tak ada masalah ya yeah. kamu hanya nak ambil berkat dengan orang hidup saja boleh tapi kamu jangan mensyirikkan menekan orang-orang yang berbeza pandangan dengan kamu. Kerana yang dinamanya ambil berkat ini adalah kita mengambil kebaikan asbab, ya, sebab daripada kebaikan orang yang baik. Dan pasti kebaikan orang yang baik tidak terbatal semata-mata kematian. Oh, dulu dia baik, dulu dia soleh, dulu dia mulia di sisi Allah. Maka oleh kerana dia dah mati, dia tidak lagi baik, dia tidak lagi soleh, dia tidak lagi mulia di sisi Allah. Bukan begitu. Jadi, tak ada makna membeza-bezakan tadi ia dibolehkan antaranya kubur silina bilal al-habshi radhiyallahu anhu seorang sahabat besar muadzin eh uh, maknanya muadzin ni maknanya tu tukang uh, azan ya eh? bilal lah uh, zaman Na, nama bilal tu pun dia ambil di, sebab nama beliau kita kan panggil bilal lah siapa bilal bertugas asalnya nama orang muadzin orang yang melakonkan azan dan salah seorang daripada insan mulia kekasih Allah dan rasulnya yang terletak di, di Damsyik, di Dimash, di Syria, selalu dizarahi dan diambil barakah oleh kaum Muslimin. Bukan hanya kaum Muslimin awam, orang masyarakat awam yang mencari barakah daripada Sayyidina Bilal al habshi walaupun beliau telah meninggal dunia dan telah dikebumikan. Tetapi para wali Allah, para orang-orang alim juga, turut berdoa dan mengambil barakah daripadanya. Kemudian, kubur Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari, radiyallahu di Istanbul, di Turki termasuk yang diambil barokahnya mana orang ziarah dengan tujuan ambil berkat Imam Al-Hakim Aina Saburi menjelaskan mereka bertekad, memang memang plan berazam berziarahi dan mencari barokah hujan jika ditimpa kekeringan mana kalau Allah uji dengan kemarau jadi mereka istisqa minta hujan ambil berkat tawasul dengan Sayyidina Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu sahabat Nabi yang yang mulia walaupun beliau telah meninggal dunia sebab sebagaimana so, kita terangkan tadi asas tabaruk ni kita ambil kebaikan daripada sesuatu yang mulia di sisi Allah jadi yang mulia di sisi Allah tu tetap mulia walaupun dia meninggal dunia bukan maknanya masa dia hidup ya dia mulia ha, tapi sekarang dia dah meninggal dia tak tak mulia lagi ya, ha, tidak demikian bahkan Imam Syafi'i rahimahullah taala bertabar, ambil berkat dengan kubur Imam Hanafi seperti yang telah disebutkan dahulu, ha, ambil berkat macam mana ha, kan kita dah ceritakan dahulu Imam Syafi'i Rahmanullah Ta'ala apabila-bila ada sesuatu hajat bila salat dua rakaat, eh, di rumah beliau kemudian beliau bergerak pergi ke eh, makam Imam Abu Hanifah Rahmanullah Ta'ala dan beliau berdoa kepada Allah di sisi makam Imam Abu Hanifah padahal kalau kita fikir sebentar lalu, boleh saja beliau terus berdoa bila kan solat sunat di rumah. Lepas solat terus doa, ya boleh. Nah, kenapa Imam Syafi'i susah-susah pergi ke makam Ibu Abu Hanifah dan berdoa di sisi makam. Itu namanya tabarruhnya ambil berkat dan Imam Syafi'i dapati Allah Ta'ala memberi keberkatan dengan apabila dilakukan demikian. Allah memperkenankan doa yang didoakan oleh Al-Imam Al-Syafi'i Rahimahullah Ta'ala. Catatan. Imam Ahmad bin Hanbal Allah taala bertabaruk kami berkat dengan athar kesan peninggalan Imam Syafi'i Allah taala dinukilkan yakni di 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 quote dinakalkan daripada al-alamah al-mukri al-makki dalam kitabnya Fathul Mutaal fi Shifa fi Sifatin Ni'al Fathul Mutaal bi Sifatin Ni'al Ni'al tu makna capal nukilan daripada kaum Imam Walid daripada dikilan daripada Imam Baliuddin Al-Iraqi rahimahullah taala sesungguhnya dia berkata akhbarani alfa al-hafiz Abu Sa'id bin Ibn Al al-Ala ha, telah memberitahu kepada saya oleh al-hafiz Abu Sa'id Ibn al-Ala qala raitu fi kalam Ahmad bin Hanbal fi juz fi juz al-qadim alayhi khatib Ibn Nasir wa ghayrihi min al-huffaz aku telah melihat pada percakapan Imam Ahmad bin Hanbal pada satu juzuk yang lama padanya ada tulisan Ibn Nasir dan lainnya daripada kalangan Hufaz Anal Imam Ahmad su'ila an takbili qabli Nabi SAW wa takbili mimbarihi faqala la ba'sa bizalika ditanya Imam Ahmad tentang orang yang mencium kuburan Nabi SAW dan mencium mimbarnya lalu Imam Ahmad menjawab la ba'sa bizalika ia ya, demikian itu tidak masalah qala al-iraqi fa ra'ait fa ibn taimiyah ibn Taymiyyah hantar ada yang mempertikaikan tabaruk tabaruk ni. Ah yang mempertikaikan tawasul dan sebagainya. Lalu kami tunjuklah. Ah riwayat ini kepada Ibn Taymiyyah. Fa sawra ya'tajabu min dzalika. Bila Imam Ibn Taymiyyah melihat riwayat tersebut, beliau merasa hairan. Wa Ahmad indi jalil. Ah dia berkatakan Imam Ahmad di sisi saya seorang lelaki yang mulia. Ah dan itulah menunjukkan bahawa para ulama membenarkan tabarruk iaitu mengambil kebaikan daripada kesan peninggalan orang yang soleh. Wa qad rawayna Imam Ahmad annahu wasala qamis al-Syafi wa syar wa syarib al wasalahu bihi. Dan kami telah meriwayatkan mana kalam al-Mukri kalam Allah Taala kami telah meriwayatkan daripada Imam Ahmad bahawa beliau pernah membasuh pakaian yang dipakai oleh Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala dan boleh meminum air basuhan tersebut kerana mengambil berkat dengannya. Bahkan Ibn Taymiyah sendiri pernah meriwayatkan tabaruk bagaimana Imam Ahmad bin Hanbal ambil berkat dengan kesan daripada kesan peninggalan daripada Imam Syafi'i rahimahullah taala. Nah, jadi kesimpulannya ada di sana dalil-dalil yang membenarkan tabaruk mengambil berkat daripada kesan peninggalan para nabi, para wali dan orang-orang soleh. Demikianlah para alim ulama termasuk ulama-ulama salaf membenarkan tabaruk eh, mengambil berkat ini. Next insya-Allah kita akan lihat tajuk apa hukum menggunakan tangkal atau kita panggil azimat dalam bahasa Arab disebut hirs yang mana ditulis ayat-ayat Quran dia pakai eh, sebagai eh, niat dia itu mungkin nak jaga diri dia. Jadi orang Melayu panggil tangkal tak boleh panggil azimat ada seorang panggil jimat apa hukum buat macam tu tulis ayat Quran kita pakai di badan kita dengan niat moga-moga ada kebaikan itu insyaAllah kita akan bincangkan dalam kuliah yang akan datang hadha wa bilah taufiq wal wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allah masyrah sudurana wa asin akhlaqana wa azim ujurana wa nawil kulubana bi nur hidayatika kama natar adu syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillah bil alamin amin ya rabbal alamin